korang nak tahu T ni sebenarnya dia boleh berdiri sengit tapi penuh dekat dalam ni dia tak boleh berdiri sengit kah? Yes. Kita nak uji dia. Aha. Tapi kita orang akan buang air sedikit demi sedikit sampai dia boleh berdiri sengit. Okey, jom tengok. Jom. Cuba try test tau. Sampai minyak ibu dulu eh. Kita buang sikit. Boleh.